Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk pengusi yang memberi peluang kepada saya untuk mengambil bahagian di bawah maksud bekalan 15 ini iaitu di bawah Kementerian Ekonomi. Khususnya pada kod butiran 010000 iaitu pengurusan serta kod butiran 03 30000. Pembangunan Ekonomi Wilayah Koridor dan juga kod-kod pelaksana di bawah di bawahnya ada 030 100 hingga 30 500 yang melibatkan IRDA, NCIA, ICERDC, RECODA, RECODA, dan juga Sedia macam-macam nama. Di tuan pengerusi Datuk Pengerusi Kementerian Ekonomi ini disebut sebagai nadi perancangan pembangunan negara. Tetapi kalau kita lihat angka dalam buku belanjawan, banyak tanda tanya yang tidak dijawab secara telus. Jadi saya sebagai ahli parlimen yang mewakili rakyat akan membangkitkan perkara, perkara yang tidak dijawab secara telus dan detail ini. Pertamanya di bawah butiran 030,000 iaitu pembangunan ekonomi wilayah koridor peruntukan yang sebanyak 161 juta disalurkan untuk tahun 2026. Soalan saya, adakah kementerian benar-benar menilai impak pelaksanaan lima koridor ini terhadap rakyat di lapangan? Kerana saya bangkitkan ini, saya telah uh, run through ataupun saya telah menyemak uh, buku bajet ini dan saya dapati saya perlu tanya soalan ini. Kerana kalau kita bercakap tentang regional development tetapi rakyat Kedah, Kelantan, Sabah dan Sarawak masih ketinggalan dari segi pendapatan dan infrastruktur asas maknanya ada sesuatu yang tidak kena Datuk Pengusi projek-projek koridor ini gah di atas kertas sebab tu, kamera helian pun tak ada gah atas kertas saja jadi Datuk Pengusi mengukili Parlimen uh, uh, kamera helian jadi kena bagi adil lah, agihan uh, kek ekonomi ini Jangan tumpu di Lemah Kelang Ataupun di selatan negara saja Kita tengok di bawah ini Masih ramai lagi pekebun kecil, penegak desa Dan juga belia menganggur Yang tidak tahu Apapun manfaat koridor kepada mereka Belia di bawah, di luar bandar sana Koridor pun tak tahu apa dia Koridor ingatkah koridor bangunan Apakah flat, apakah semua kan Kita kena jelas koridor ni untuk apa Apa tujuan dia Bagaimana nak membangunkan di luar bandar anak-anak muda termasuk di kawasan Kemera Helen dia kena kalau tidak sebut koridor ni macam kalau kata kita orang, orang kata di masjid tu dia panggil apa balai lintang balai lintang masjid tempat duk sembang selepas sembahyang apa semua tu tu dia panggil koridor oleh itu saya ingin memberi minta kementerian minta kementerian bentangkan laporan impak wilayah regional impact report regional impact report ini kepada parlimen ini Supaya senang kami ahli-ahli parlimen yang mewakili rakyat ini dapat menilai koridor-koridor yang saya sebut tadi ini bagaimana digunakan untuk membangunkan wilayah-wilayah sama ada wilayah tengah, wilayah selatan, wilayah timur dan juga wilayah utara. Oleh itu, kita melihat berapa banyak pelaburan yang benar-benar sampai kepada rakyat tempatan. Bukan sekadar diumum dalam sidang media apabila MOU telah diumum. Berbilion-bilion. Tapi bila MOA kita tak dapat pun. Apa dia? Jumlah pelaburan yang sebenar. Jadi kita nak pihak menteri yang menjaga ekonomi melaporkan berapa jumlah yang sebenar setelah MOA. Ah memorandum of MOA of agreement bukan understanding. Itu different thing. Understanding and agreement is totally different. Kita setuju ya understanding ni. Agreement ni dah kita kom kita comply all the, the, understanding before we sign the agreement. Macam ART lah. Okay, baik. Uh, macam nak tanya ke? Ada duduk ke? Saya suruh duduk minta saya minta maaf. Untuk musi saya ambil tugas untuk musi bukan kerja saya tu. Tapi saya terlajak sikit ni. Minta maaf. Saya ingin tahu. Contohnya NCIA di bawah butiran yang sama 30-100 hingga 35-100 Kita lihat lima agensi wilayah beroperasi dengan bajet masing-masing Iaitu IRDA, NCIA, ECARDC, RECODA dan SEDIA Masalahnya Tuan Pengurusi Adakah kementerian sedar bahawa struktur agensi ini bertindih antara satu sama lain? Contohnya, NCIA dan MARA sama-sama menjalankan program Keusahawanan di kawasan utara, Rikoda dan sedia di Sabah dan Sarawak juga menawarkan skim pembangunan yang hampir sama. Bila ada pertindihan fungsi, kos akan meningkat, hasil merosot, duit rakyat duit habis untuk pentadbiran, bukan pembangunan sebenar. Dan kaki tangan terpaksa ditambah bila ada dua agensi macam ni. Jadi cuba kaji balik pertindihan sekiranya berlaku redundantly dalam operasi ini. Ni menteri duduk ada depan saya ni duduk tengok saya dia, dia, dia nak marah kat saya apa. Jangan marah. Kami tugas, tugas buku rakyat kena tanya. Jangan bila tanya saja, oh kena jawab dah apa semua. Kami tak puas hati. Termasuk ART juga kami tak pu hati. Sebab banyak suara-suara di luar sana membincangkan perkara yang unfair agreement. Yang, bomat, yang bomat, gulung. Oh, Bina, terima kasih. Dah habis dah. Oh, terlupa saya tu. No. Ketiga saya ingin menjadikan saya nak gulung teruslah sebab saya tak dan sentuh yang ni. Datuk Fungsi, saya minta maaf. Saya nak gulung untuk saya. Saya merujuk kepada 20 Perancangan ekonomi, iaitu saya ingin menarik perhatian kepada agreement on a reciprocal trade antara Malaysia dan Amerika Syarikat. Persoalannya, adakah Kementerian Ekonomi telah menilai dengan mendalam implikasi perundangan dan geopolitik daripada peruntukan artikel 3.3, digital trade agreement and artikel 5.3, kurungan 3. Other measures dalam perjanjian tersebut kedua-dua kedua etiket ini meletakkan bahawa Malaysia mesti mendapatkan konsultasi konsultasi daripada Amerika Syarikat sebelum menandatangani sebarang perjanjian digital atau ekonomi dengan negara lain. Peruntukan ini jelas boleh ditafsir sebagai sekatan terhadap prinsip kedaulatan negara, sovereign and equality of state. Sebagaimana dijamin dalam artikel 2-1 Piagam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, United Nations Charter. Ia juga bercanggah dengan prinsip non-intervention serta berpotensi menjejaskan polisi space dan kebebasan Malaysia untuk menentukan dasar perdagangan serta hubungan luar. Bertentangan dengan semangat Vienna Convention of the, on the Law of Treaties, 1969, Artikel 26-27. Last kali, lebih memimpangkan... <coughs> Agreement Reciprocal Trade turut Tr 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 mewajibkan Malaysia melaporkan semua bentuk bantuan atau subsidi kepada pengeluar tempatan, termasuk <coughs> bantuan bukan komersial, non-komersial assistance. Tidakkah ketetapan ini mencabar kebebasan dasar ekonomi negara khususnya dalam menggubal dan melaksanakan dasar-dasar ekonomi bumi putera yang ekonomi bumi putera yang menjadi tunjang pembangunan pembangunan nasional tersebut. Majlis Tindakan Ekonomi Melayu juga telah menegaskan bahawa kuasa-kuasa kelausa pelindungan hak bumiputra dan pengecualian pengecualian strategik mesti dimasukkan dengan jelas dalam mana-mana perjanjian perdagangan antarabangsa agar kepentingan negara tidak tergadai di meja rundingan. Oleh itu, saya berharap Menteri akan menjawab setiap soalan yang saya bangkitkan tanpa jawapan yang tuntas tanpa marah. Kerana saya membangkitkan ke mewakili rakyat rakyat akan terus melihat kementerian ekonomi ini sebagai perancang negara tetapi sekadar bukan sekadar penjaga angka atas kertas sekian terima kasih datuk Pengurusi. saya mohon maaf terima kasih yang berhormat pendang berikut sila